Enemy! Enemy! Enemy down! Enemy! Enemy down! Enemy down! Enemy! Enemy down! Enemy! Enemy down! Enemy down! Watch out! Enemy down! Enemy down! Markla, kawande. Watch out! Down. Enemy. Enemy. Enemy down. Let's go. Down. Enemy. Enemy down. Rukja, bhai, rukja. Enemy. Upar aa gaya. Ab bomb phek raha hu, hat gaya. Enemy. Enemy down. Hai idhar mat aana. Enemy down. Enemy down. Enemy down. Enemy down. Enemy down. Enemy! Enemy down! Enemy down!